Sempena sambutan Hari Kebangsaan 31 Ogos ini dan Hari Malaysia pada 16 September depan, Petronas mempersembahkan sebuah filem pendek menyentuh hati berjudul Penjaga yang meraihkan nilai-nilai yang menyatukan negara ini. Pengurus Besar Kanan Komunikasi Strategik, Perhubungan dan Komunikasi Strategik Kumpulan Petronas, Siti Azlina Abdul Latif berkata, filem pendek itu memaparkan budaya penyayang masyarakat Malaysia yang unik serta mencerminkan empati dan persefahaman kolektif rakyat yang menyumbang kepada masyarakat yang berdaya tahan dan harmoni. Assalamualaikum dan salam jiwa merdeka. Sempena Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia tahun ini, Petronas mempersembahkan lagi sebuah filem untuk rakyat Malaysia. Filem ini bertajuk Penjaga, mengisahkan tentang seorang pengawal keselamatan di sebuah pangsapuri. Beliau seringkali kelihatan bertungkus lumus dalam menjalankan tugas sehariannya. Dalam kesibukan bekerja, beliau tidak pernah lupa untuk menggembirakan seorang gadis kecil bernama Hana. Apa yang kami cuba sampaikan adalah betapa pentingnya budaya saling membantu sesama kita. Budaya ini sebenarnya simbolik dengan perpaduan yang erat antara rakyat Malaysia. Harapan kami agar filem ini dapat memupuk lagi kesepaduan rakyat berbilang kaum yang cekal, harmoni dan progresif. Nak tahu lebih lanjut? Tontonlah Penjaga di laman rasmi YouTube dan Facebook Petronas mulai hari ini. Selamat menyambut Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia daripada kami di Petronas.